Bosan makan sambal yang sama setiap hari? Apa kata cuba buat sambal udang kering pula? Buat banyak-banyak, boleh simpan lama dan makan bila-bila masa. Mula-mula, rendam cili kering dengan 1 cawan air. Pastikan semua cili tenggelam sepenuhnya. Biarkan pada suhu bilik selama lebih kurang 20 minit. Bila cili dah lembut, masukkan ke dalam blender. Seterusnya, potong kasar bawang merah dan masukkan sekali ke dalam blender. Potong kasar bawang putih, masukkan ke dalam blender. Begitu juga halnya, potong kasar dan terus masukkan. Hiris nipis, serai dan masukkan ke dalam blender. Akhir sekali, tuangkan air rendaman cili kering tadi. Kisar semua bahan hingga betul-betul halus, kemudian asingkan dalam mangkuk. Panaskan minyak dalam periuk, masukkan 2 helai daun pandan, diikuti dengan bahan kisar tadi, tumis dan tutup periuk dengan penutup. Dalam mangkuk lain, rendam asam jawa dengan air panas hingga kembang, kemudian tapis air dia. Masukkan air asam jawa ke dalam sambal dan tambah sedikit gula. Kacau hingga sebati dan tutup semula periuk. Cara ni bantu sambal jadi lebih kering dan tahan lama tau. Seterusnya, rendam udang kering dengan air sejuk, kemudian tapis dan buang airnya. Bakar udang kering dalam ketuhar selama lebih kurang 20 minit pada suhu 100 darjah Celsius. Bila dah siap, biarkan sejuk seketika. Masukkan udang kering ke dalam mesin pengisar dan kisar halus. Kemudian masukkan dalam tumisan sambal tadi. Hiris nipis daun limau purut dan masukkan ke dalam sambal. Gaul semua bahan-bahan hingga sebati dan naik bau wangi. Bila sambal dah masak, asingkan ke dalam bekas kedap udara dan biarkan ia sejuk sepenuhnya. Sambal udang kering ni sedap dimakan dengan nasi panas-panas jadi pelengkap lauk, atau nak buat inti sandwich pun memang padu. Untuk sandwich, hiris nipis timun, sapukan mentega dan sambal atas roti, letakkan timun, tutup dengan sekeping lagi roti dan potong silang macam ni. Sandwich ni sesuai untuk sarapan pagi atau nak bawa bekal. Kalau nak bawa pergi piknik pun memang ngam. Apalagi buatlah kat rumah. Selamat mencuba.